don't get around, but there's something about you I like. Okay, Assalamualaikum. Saya Zarul Hussein aka Zarul Umbrella, kembali lagi ke YouTube channel saya. Dan hari ini saya berada di Dulang Cafe, dan di sebelah saya ni ialah kepada orang kata owner kepada outlet di cawangan Dulang Cafe, TTDI. Dan kita nak cerita pasal apa yang best dekat Dulang Cafe ni dan juga experience Captain Bima Sakti selepas ini. Okey, Captain. Tanpa buang masa, sedikit pengenalan Captain. Okay, Assalamualaikum sekali lagi. Saya Bima Sakti, nama penuh dia Aurigia Bima Sakti Terima kasih. Tapi untuk memudahkan orang ramai untuk mengenal saya selalu gunakan Bima Sakti sahaja. Jadi sedanglah ada sejarah ada kata nama tu Captain. Mesti orang nak tahu kan. Sebenarnya to simplify, nama Aurigia tu berasal dari constellation Auriga. Tapi dekat hujung tu jadi Aurigia lah. Kemudian disambung dengan Bima Sakti sebab dia dalam galaksi Bima Sakti. Jadi masa itu kebetulan arwah bapa saya adalah sailor, captain juga. Jadi dia selalu tengok dekat atas lah. So itu yang jadi nama tu jadi Aurigia Bima Sakti. Macam itulah. Berapa lama sebagai seorang pilot? Bermula dari training school tahun 1988. Kemudian lepas tu habis training terus join dekat Indonesia lah, dekat Jakarta. Satu syarikat penerbangan yang cukup terkenal di Jakarta. Disebabkan saya menggunakan lesen Indonesia masa tu untuk mendapatkan jam terbang, dan kemudian balik ke Malaysia ni dan bertukarlah lesen dari Indonesia menjadi lesen CAA Malaysia. Dan nanti kita akan kata korek-korek lagi rasa. Ini berkenaan dengan Dulang Cafe. Apa pula kena mengenai Captain dengan Dulang Cafe ni? Kena macam mana sejarahnya? Itulah dia cerita. Tadi saya dah makan dah, nanti cerita. Okay. Betul. Okay. Asal muasal sebenarnya planning ni kemudian nak menunggu selepas retirement lah. Disebabkan COVID-19. Jadi kita membuat keputusan untuk membuka restoran lebih awal, dan alhamdulillah kita tertubuhlah ini Dulang Cafe ni bersama isteri saya. Antara yang dihidangkan kepada saya tadi untuk makluman semua ialah lontong kering. Betul. Itu first time saya rasa sebenarnya. Saya tak pernah rasa lagi lontong kering tadi. Ni saya sediakan footage ni, dan saya rasa sesuatu yang menarik di situ sebab ada, tak tahu rasa dia memang sedap lah. Rasa macam raya pun ada. Kan? Ada sebab itulah. Nasi impit kan? Betul. Yang main menu sebenarnya adalah nasi ambeng. Nasi ambeng Johor ni dengan nasi ambeng Singapura. Beza sikit tapi more or less sama je. Ada kelebihan. Johor dia lebih banyak sikit dia punya ingredient dibandingkan Singapura. Dan satu lagi yang baru saja taste tu adalah sup tulang merah. Dulu masa terbang tu pergi Singapura tu memang tak boleh lepaslah sup tulang merah. Kan? Meskipun dah malam macam mana pun juga ambil taksi pergi beli juga, makan juga nak memuaskan hati. So alhamdulillah rupanya dapatlah masakan. Captain sendiri yang menyediakan. Captain sendiri yang serve saya sup tulang merah tadi. Itulah memang dia punya daging tulang tu memang sedap. Rasa sup dia pun sedap. Dia tak ada merah macam merah yang di seberang sana, tetapi dia merah dia asli sikit lah. Bukan merah yang macam merah betul kan. Dia asli punya merah. Mula-mula pun saya ingatkan sup tulang merah tu, saya terus terfikir ini show tangan merah-merah lah semua. Tapi nyatanya tak ada. Yang sebenarnya dia different sikit lah. Kelainan dekat dia. Nama itu sama. Betul. Itu nasi ambeng. Tadi nasi ambeng Singapura saya try tadi kan. Betul. Terbaik, memang sedap. Okey, macam mana orang kata buka pukul berapa dekat alamat dekat mana ni tadi? Kita buka dari pukul 11 pagi sampai 11 malam. Dan kita ni berada di TTDI Plaza. TTDI Plaza Damansara. Buka daripada pukul berapa? Tadi pukul 11 sampai 11 setiap hari.
Hari Isnin saja tutup. Setiap hari kecuali Isnin. Hari Isnin saja tutup. Okey, itu dia, itu cerita pasal bab Dulang Cafe. Dan kita nak, ini cerita yang sebelum ni kita dah cerita pasal pengalaman kapten dekat Twin Otter. Yes. Okey, kita boleh cerita tak apa yang menarik sekali, orang kata yang kelakar ke, yang orang kata yang sedih ke, yang kita cerita yang kelakar lah, yang best dulu lah. Apa pengalaman? Sebenarnya yang sedih tu tak adalah sangat, sebab kita sebagai kru pun menikmati setiap saat dekat sana. Sebenarnya kita terbang pun taklah sepenat apa yang orang kata, memang penat lah sampai ke malam. Tak, kita terbang daytime only. Maghrib pun dah balik. Kalaupun awal pagi pun lepas subuh, pukul 1 dah balik. Lepas tu start pukul 1, 6.30 sebelum maghrib kita dah balik. Lepas tu boleh duduk bersembang dengan kawan, dengan co-pilot, dengan semua, dengan staff yang dekat flight operation, minum teh tarik, bersembang-sembang, apa cerita sana sini. Bola pun ada. Macam-macam. Pendek kata, you rasa kerjaya pilot ni seronok lah? Yes. Seronok sangat. Yes. Especially Twin Otter pula. Twin Otter tu memang kita sampai sekarang pun dalam grup tu kita terkenang juga masa lalu, masa kita terbang dekat Twin Otter tu. Sebab kita boleh tengok dalam masa penerbangan tu, tempat yang kita tuju tu, dia memang lain daripada yang lain. Meskipun you cover yang Sabah Sarawak kan? Saya sebenarnya base dekat Miri dan Kuching. So kita cover Sarawak masa tu. Masa dekat Sabah saya dah terbang ke Fokker lah. Jadi jarang terbang ke Sabah semasa saya dekat Twin Otter. Itu pun kalau night stop lah dekat KK. Itu terbang saja. rendah kan? Rendah, di bawah 10,000. Di atas 10,000 nanti takut tak ada oksigen. Sebab kita tak ada oksigen. Kita pula nanti pengsan. So kita bawah 10,000 saja terbang. Itu yang interesting. Jadi kita boleh nampak sepanjang perjalanan pemandangan tu. Memang jelas dan cantik. Sarawak pula memang pemandangan dia. Yes, dengan di sebelah Gunung Ganang, Bukit Bukau tu, memang seronok betul. Seronok sangat. Meskipun kalau kita fikirkan sekarang, dia very challenging. Sebab setiap flight tu adalah a test flight. Di mana airport dia masa itulah, sekarang ni tarmac dah ada. Tarmac dah. I think most of the airport semua dah ada tarmac. Dulu tak ada, gravel, kadang-kadang rumput lagi. Jadi dia akan licin dan cukup berbahayalah. Dan dia taklah panjang-panjang lebar semacam KLIA, Kuching ke ataupun KK International Airport tu. Tak ada. Dia memang secukup-cukup saja. Jadi itu yang very challenging. Tapi kita dah selalu terbang in and out. Kita dah semakin kenal dengan penduduk di pendalaman kan, dan mereka pun appreciate lah dengan tugas dan tanggungjawab yang kita lakukan. Betul. Bercakap pasal benda tu, kata seronok terbang, tengok pemandangan. Saya terlintas satu, orang kata stigma. Ada a few friends, kawan saya, yang takut naik kapal terbang. So dia macam tak boleh. Dia macam kalau terpaksa je dia naik kapal terbang. So apa pesanan you kepada orang-orang yang sebegini ni, Kapten? Sebenarnya kalau sempat ataupun nak terbang, contohlah dari Miri ke Mulu kan, nak bersiap-siap kan, nak tengok Mulu, Gua Mulu, Gunung Mulu, saya sarankan pergilah ke Mulu dari Miri tu. Memang seronok. Dan Twin Otter ni dia bukannya besar sangat. Dia punya pembatas daripada kokpit dengan penumpang tu, dengan kabin tu, setakat macam plywood saja. Jadi kalau sesiapa passenger yang duduk paling depan tu nak tengok kokpit tu macam mana, dia boleh tengok. Dia menghulur kepala saja dah masuk kokpit dah. Kita pun tengok. Kita dengan senyum-senyum lah. Itu yang membuat dia orang akan, inilah rupanya kokpit tu macam ni. Jadi tak adalah macam claustrophobic apa semua tu kan. Dan kita taklah pressurize, jadi taklah tinggi sangat. Tak ada tinggi sangat. So nampak pokok apa semua kan. Jadi
memang menyeronoklah sebenarnya terbang Twin Otter ni. So jangan rasa takut lah. Tak ada. Dia Tapi Kapten, saya to be honest kalau Twin Otter saya gayak sikit Kapten. Oh, okay. sebab nampak sangat. Sebab dia macam ringan. Dia macam ringan sikit. Memang ringan. 19 orang je penumpang. Compare dengan kalau saya naik jet, saya lebih selesa jet. Tapi kalau Twin Otter ataupun Etihad, saya rasa macam naik roller coaster sikit. Dia ada seram-seram juga sebenarnya. Tapi belum cuba, belum tahu sebenarnya. Dah pernah ke? Apa tu? Twin Otter? Dalam Twin Otter terbang? So far tak pernah. Etihad. Etihad lain, dia pressurized. Dia pun terbang tinggi juga, 25,000. Tapi kalau Twin Otter memang basic flying. Meskipun sekarang Twin Otter ada yang terbaru, model terbaru, dia dah high tech sikit lah. Kalau dulu kita masuk pendalaman tu tak ada GPS, tak ada apa. Kita punya radio navigation pun limited dari Miri. Lepas Gunung Mulu tu, kita pandai-pandailah navigation kita tu. Kita tengok dia pakai mata je lah kan. Yes. Tak ada radar apa. Kita kena feature sungai, bukit, gunung kiri kanan, apa yang patutnya kita tengok. Selagi benda-benda tu ada pada tempat yang betul, itulah tujuan kita betul. Tapi kalau dah tiba-tiba gunung ni yang sepatutnya di sebelah kiri dah jadi sebelah kanan, itu masalah tu. Ada pernah jadi macam tu? Tak adalah, alhamdulillah tak ada. Tapi memang you all tak ada radar. Tak ada. Lepas dari Miri nak pergi Bario tu, lepas dari Gunung Mulu tu, dia punya tak ada reflection apa semua, because dia punya tak ada tower. Radio navigation ni line of sight, jadi dah tertutup dengan gunung apa semua, dia jadi deflection. Dah start deflection, dah tak ada ini, kita pun tak ada jalan lain lah. Tengok je lah apa yang ada kat depan. Kita tengok ke depan, pakai mata, kita tengok apa yang ada. Macam bak kereta tu, kita tengok, oh ni KLCC betul lah di sebelah kiri. Maknanya kita betul. Kalau betul. KLCC dah ke kanan, sudah. Iya, macam tu lain. Dah kita tersesat, betul tak? Itu orang kata one of the cabaran Twin Otter berbanding dengan 73 dan yang ada radar. Selain itu, macam mana pula dengan weather wise? Macam mana Twin Otter mengendalikan weather yang teruk? Itu pun satu cabaran lagi. Sebenarnya weather ni, regardless kapal apa pun kita bawa, besar ke kecil, 74 ke, Twin Otter ke, weather is the main issue. We respect weather so much. Kita kena belajar betul-betul pasal weather ni. Kita kena tahu bulan ni weather dia macam mana, bulan ni weather macam mana, tahun ni weather macam mana. Kita kena tahu. Daily routine pun kita dah tahu dah. Jadi itu akan menentukan selalunya pasal fuel lah. When we want to order fuel. Betul. Tapi balik dekat Twin Otter ni, sebab kita terbang bukannya jauh sangat, setengah jam saja. Tapi kalau tengah monsun, ni masalah dia low cloud. Jadi kalau low cloud ni ada awan rendah lah. Awan di bawah gunung. Kita nak turun tu, kita nak pastikan adakah kita betul pada track yang landasan tu. Jadi kalau kita terendah sangat di bawah awan tu, tiba-tiba kita tengok, ini apa pasal sungai di sebelah kanan pula, patutnya sungai sebelah kiri contohnya. Itu yang menjadi masalah, sebab kita tak ada lagi radio navigation yang boleh guide us to the destination lah. Masa tu lah, lepas dah 2-3 tahun, adalah 1-2 kapten yang bawa dia punya own GPS. Itu kita pun tengok, wah, ini senang kerja lah. Sudah high tech, tapi memang senang kerja lah. Kan? Lepas tu barulah aircraft yang baru ni, Twin Otter ni ada dia punya GPS apa semua. Jadi regardless jangkauan daripada radio navigation tu tak sampai, tak apa, tapi GPS tu kita dah letak dah. Okey, airport ni kat sini, longitude, latitude dah ada, dah senang track. Meskipun dekat airport tu dah tak memang dah sampai sekarang tak ada apa, tak ada radio navigation, tapi kita dah tahu dah position dia. Itu yang jadi senang. Okey. Betul. Ini satu lagi, Twin Otter dia tak ada cabin crew kan? Tak ada, sebab 19. Okey. Peraturan dia kalau dia 20 aja kena tambah satu kru. 20 macam 20 orang. Dalam peraturan kalau kita ada 20 kru di bawah 5,700, kita kena tambah satu kru. Jadi seat tu dah lah 19, kat depan 2.
Kalau katakan memang it's a single pilot operation Twin Otter tu. Tapi kalau seat tu kita bagi kepada passenger, dah jadi 20. Kalau dah jadi 20, kru nak duduk kat mana? Jadi untuk keselamatan, Malaysia Airlines tambahlah co-pilot kat situ. Jadi by right dia single yes, operator it's single pilot operation. Yes. Dia punya peraturan dia below 5,700 kg, maximum is 19 and that's it. Without 19 passenger. 19 passenger, 19. Jadi memang cukup-cukup lah untuk rules and regulation. Itu dia. Dengar pada your passenger tadi 19 orang. So macam mana you handle passenger yang mungkin yang tak tahu nak duduk kat mana, whatever, macam sitting macam mana, apa-apa semua? Tak ada. Dia orang dah biasa. It's just like some of them saying that macam bas saja. Macam bas saja. Sit down. The only thing is semua kena pakai seat belt. Jadi dalam peraturan tu, sebelum flight tu, sebelum kita start engine, captain will do the announcement of safety and emergency procedures. Oh, you buat untuk safety. Kita buat announcement. Kita tak tunjuk demo, tapi kita just read through the checklist lah. So we read. Ada sekali tu saya rasa macam try lah kan. Saya fikir ini passenger dia dengar ke tak dengar apa yang saya announce. Dia nak test dia orang lah. So dah masuk semua, pintu dah tutup. Sebelum start engine, saya pusing lah kan. Sebab kokpit tu dekat je. So saya pusing kan? Boleh nampak semua passenger tu. So saya bagilah announcement. Sebab saya dah hafal kan, tak payah teks. Saya buat announcement. Semua menunduk aja kan. Takut kena marah dengan kapten. Saya kata, dia takut dengan kapten. Tak apalah, next time saya tak buat macam ni. Saya baca checklist saja. Kena buat tiap hari macam tu baru dengar kapten. Itulah. Sebab kita risau passenger ada yang tak nak dengar kan. Kita suruh pakai seat belt, dia tak nak pakai seat belt. Kan. So saya nak pastikan dia orang betul-betul dengar apa yang saya baca tu kan. Apa yang saya announce dalam safety emergency. Tapi you all ada buat walk around ke check seat belt dia orang? Tak ada, tak sempat. Because dia orang sebenarnya sebelum dia masuk tu dia dah bagi tahu. Masuk aja duduk ada seat belt tu pakai. Oh, staff ground handling dah bagi tahu. Yes. Dan masa duduk dalam tu kita dah bagi announcement. So dia pun dah tahu. Kan. Siapa lagi bagi announcement, tak ada kru kan. Ini show it's either co-pilot atau captain yang bagi kan. Tu yang tapi saya nak assure masa tu, saya kata ini dia orang dengar ke tak dengar saya cakap pasal seat belt ni. Kan. Mesti dia orang terkejut. Alamak. Ya, macam tiba-tiba kapten ni pusing lepas tu dengan muka serius dia kata pasang seat belt tu dalam penerbangan jangan buka sebelum pintu ni. So tapi itu suatu pengalaman yang inilah saya pun tengok. Dia orang bukannya tengok tapi malah menunduk. Dia macam kena marah pula. Okey, lepas Twin Otter tu Captain ke 737? Tak, saya kena promote pergi Fokker 50. Fokker 50 pula? Fokker 50. Berapa lama dekat Fokker 50? Dua fleet ni 4 tahun lah. Captain NFO. So saya kena transfer Miri, Kuching, balik Miri and then KK. Lepas tu barulah balik KL. KL buat 737? Buat 73. Di KL tu tahun bila? 98. Masa itu KLI baru buka. Masa itu tengah busy lah. Pindah dari Subang Airport pergi KLIA. Tapi memang dia airport baru kan, besar kan. Jadi semua besar lah. Prosedur dia really follow kan. Dia nak taxiing out, taxiing in apa semua kan dia follow. Kita pun ini taxi selalunya taking about at least dekat Subang tu 5 minit dah take off dah. Ini sampai 10-15 minit dah ini. Padahal kita seorang keluar masa itu baru buka. Dekat kelam kabut sikit lah. Aduh. Okey, apa yang ya pengalaman menarik masa you dekat 73 yang boleh kita share? Dekat 73 73 yang saya boleh share, terbang memang banyak. Saya dulu masa Twin Otter sampai KK night stop kan. Saya berpapasan dengan 73 crew lah kan. Dia night stop KK juga. So saya jumpa dia tanya, awak fleet apa? Saya bilang saya cakap Twin Otter. Okay, so awak berapa sektor buat? Dengan ni kita buat 7 sektor lah. 7 sektor.
So, saya tanya lah, you buat berapa sektor? Saya buat 4. Pasal letih sangat. So, masa itu tak tahu langsung. Letih betul kan? Dari mana? KL. KL 4 sektor sampai sini pun letih Kita gegang-degung 7 sektor. 7 sektor tu, Twin Otter. Tapi macam tak ada apa langsung. Tak ada apa langsung. Wow. Mungkin disebabkan pressurization satu. Lepas itu bar rendah. Itu satu. Tinggi rendah tu tak ada masalah. Tapi satu, kita tak pressurize. Kita normal. Satu lagi, terbang pun setengah jam. Okay. Lepas tu kita punya speed 3-4 kali lebih slow daripada dia orang. Jadi kalau nak difikirkan, cara dia orang berfikir ni lagi laju daripada kita. Kita kurang-kurang setengah jam tu masih boleh duduk, masih boleh ni, tapi dia orang masa melompat satu airport ke satu airport tu banyak, kita kena prepare. Dan kita kena rehearse dan kita kena be ready with the whatever expectation to happen. Ada tak pengalaman mungkin pada you itu saat yang mencemaskan? Ada? Boleh cerita? Ada beberapa lah. Some technical issue kan. Weather ada juga. Tapi mostly is on technicality lah. Aircraft technical issue. Quite serious. Macam bird strike contoh dia. Cabin pressurization problem sikit. Okey, kita cerita bird strike dulu. Okey. Ada sekali tu Subang Airport departure kan, nak pergi Penang masa tu. Dulu take off ada sekali lah. Ini kapal apa? 737. 73. Okey. 73 dari Subang nak pergi Penang. So full flight. Quite full flight. Saya ingat because ada VIP lah. One of the party punya leader tu. Okey. Adalah siapa-siapa lah kan. Tapi sekarang dah meninggal lah dia kan. Okay. Dia on board, saya dah tengok lah sebab dia tangga naik sebelah kan belakang kapten, jadi kita nampak lah siapa dia kan. Jadi okey lah, tak apa, never mind. Weather is cloudy, very low cloud, apa kan. So cuaca hujan, renyai-renyai apa semua. So dekat runway tu kalau notice lah, banyak burung kecil-kecil terbang. Kat Subang kan? Segerombol kan. Dia terbang kiri ke terbang kanan apa semua tu kan. So saya dah perhatikan, ini nanti ada satu masalah ni kalau macam ni. Tengok dah macam burung risau lah. Sebab memang perhati dari hari ke hari, burung ni dia kalau dah low cloud, dia akan terbang below the cloud. Dia tak akan terbang above the cloud. Oh, itu tips because dia visual kan. So when the cloud tu getting lower, the burung pun dia tak nak pergi tinggi. Dah lah tu dia bergerombol. Dia kalau macam helang apa semua mungkin 1-2 kan. Ini memang tak besar sebesar genggam ni kan. Burung merpati lah lebih kurang. Tak ada, kecil lagi. Kecil lagi. Burung merpati dia masa hujan-hujan dia tak akan dia tak jarang tengok burung merpati yang terbang. Ini burung kecil lah. Burung kecil tu lah. Dia warna hitam dengan kuning dia punya dekat leher tu. So saya nak take off lah dekat runway tu. So burung ni dah melintas. Saya kata ini nak tunggu bila ni kalau nak tunggu melintas kan. Saya kata okay FO, let's go. Let's take off lah. So take off dah speed ni kan. Lepas dah nak rotate, nak tarik tu, masa itulah saya nampak dari sebelah kanan tu burung tu segerombol tu dia melintas depan tu kan. Melintas depan kokpit. Melintas depan kokpit tu. So masa tu saya dah tarik tu, terdengarlah bunyi tuk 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 tuk. Macam kena tembak. Rasa macam kena tembak. So lepas 3-4 saat lepas tu terhidurlah bau burung goreng kan. Tapi tak ada apa-apa dengan enjin ni. Tapi itulah yang kita risau. Itu yang kita risau. Yalah, Hudson River tragedy kan. Betul. Masa itu before the Hudson River tu. Before lagi, the way before. The good thing is burung tu kecil. Even though being tapi banyak. So kita take off and I told my FO lah, look at the engine, tengok what's going on. Monitor lah. Tapi memang quick response because by that time kita baru airborne. Then just a few second kita terhidurlah bau hangus tu. Hangus tu. Kan?
Tapi kita take off, kita tengok and review, kita tengok FO kata okay Captain, clear. engine still okay lah. Still okay. Saya kata, okay lah, Alhamdulillah. So we just okay, you agree we continue. Okay Captain, we continue Penang. Okay. Ada passenger yang notice, ada cabin crew yang bagi tahu? Tak ada, mungkin dia dengar lah bunyi macam nak tembak tu. Tapi passenger mana tahu. Ya. Kan? Kena lightning pun passenger mungkin tak tahu kan. Kita je yang tahu macam mana rasa kena lightning strike. Itu lagi. Itu weather tu. Okay, lightning simpan jap. So lepas tu take off tak ada apalah. So kita take off as usual. Take off, Alhamdulillah we arrive sampai Penang. Lepas tu immediately saya pun turun lah. Panggil engineer, have a look and check. So dia check the whole aircraft, dia check the engine apa semua, dia review, certified, akan sign, kita buat all the procedure, proses apa semua kan. So engineer kata, okay Captain, so far nothing ini. Then we dapat clearance to proceed back. We proceed back lah, back to Subang. The second take off tu dari Penang tak ada apalah. Engine pun okay. Actually, okay, it's just that the sensation of burning itu saja. Berbalik kepada you compare your kejadian dengan Hudson River punya kejadian, apa beza? Hudson River tu terus dua-dua mati enjin ke? Sebab dia float over tu besar. Lepas tu dia masuk tu bukan satu dua, memang tak tahulah mungkin banyak. Lepas tu kena dua-dua enjin. Macam you satu enjin je? Yes. Macam satu je? Yes. Sebab burung tu datang dari sebelah kanan kan. Tapi kalau yang Hudson mungkin tak tahulah macam mana dua-dua enjin tu dia boleh masuk. Itu satu memang one in a million. Nasib tak baik diorang kan? Tak tahu jugalah kan. Tapi basically it's been chosen. Kan? All this happening is been chosen. Kita tak tahu kan. So macam lightning strike pun, even eagle pun saya pun kena juga dekat Langkawi tu, banyak eagle. Eagle pun ada juga dekat tengah runway tu. Tapi eagle so far okey lah. You punya experience. Eagle tu tak okey. Eagle tu kena goreng juga. Kena goreng juga. Eagle tu ya, tapi your aircraft okey lah. Aircraft okey. Alhamdulillah. So quite a few time lah kalau pasal bird strike ni, quite frequent lah. Some big airport ni we've been notified lah that during this time crew be aware that there will be bird flying, especially during ada notification untuk you kan? Yes. So we all be aware. Tapi saya belajar satu, awan rendah burung pun akan rendah juga. Itu memang. Itu masa approach pun saya boleh mengelak, tapi kapal tu tak mengelak. Tapi saya boleh tengok burung swallow tu kan. Burung walet tu kan. So dia kat depan, saya tengok, terbagi tau kat FO, burung kat depan ni. Yalah Captain. So, kita duduk macam ni, tapi kapal tu tapi tak boleh buat apa lah. Takkan nak elakkan kapal kan? Tak, sebab kita takut cermin. Pernah juga langgar cermin? Ada, tapi tak pecah lah. Tak pecah lah sebab burung tu kecil dan kita on the slower speed. Remember on the higher level, burung tak ada. Above 10,000 and above, tak ada dah. There's no bawah ni risau. Bawah ni nak take off landing je lah bahaya. Correct. Macam eagle tu pun, why the eagle, a lot of eagle dekat Langkawi Airport, because the eagle meant to be to get rid of the small bird. Itulah tujuan dia. So dia bagilah eagle kat situ. Tapi masalahnya eagle, dia tak nak bertenggek dekat bangunan. They like to be on the runway. So kita pun jadi masalah. Kata burung kecil tak ada, tapi burung tu jadi besar. Lepas tu dia menunggu pula kat tengah-tengah runway. Tak nak lari. Tak nak lari. Habis kita nak notify kita 2-3 miles away kan. By the time kita nak touchdown baru kita tengok, dua burung kat tengah-tengah runway. Bagi tahu FO. Tak sempat. Kita nak naik balik, kita dah terlalu rendah. Bahaya. Lepas tu Langkawi depan tu dah bukit. So we continue lah. Tapi by the time touchdown, engine dah slowing. And then we go reverse, nak further slowing down dengan apa semua. Saya tak nak lah making high brake kan, nanti banyak dia punya implication. So banyak decision making need to be made within a few seconds lah. Betul. Itu yang menjadi critical kan? Very critical. The only thing what to do, kenalah goreng eagle tu. Allah. Terpaksa lah kan. Terpaksa lah. Korbankan daripada. Yang satu terbang elok-elok pergi ke kanan kan. Away kan. Yang satu tu tak nak. Yang satu terbang ke kiri, masuk terus engine.
Saya kata Allahu Akbar. Why? Lightning apa cerita? Lightning tu satu Pernah hal kena lightning kapal? Ya, pernah. So apa jadi kat kapal tu kalau kena lightning? Tak ada sebenarnya. The aircraft is designed in the way that every lightning strike it will be being sent out at the end of the tips of the aircraft. Kalau nampak dekat end of the aircraft tu, dekat wing ke, dekat tail tu kan ada macam wick, ada macam misai kucing tu. Oh, itulah. That is the cable who will send the lepaskan electrical out again. Lightning. Tapi if you hit by lightning strike tu, you will can see dia punya mark. Ada. Dia punya ball tu dia memang ada warna hitam lah. Dekat tips tu. Dekat wherever the lightning strike tu. Kalau dia kena kat depan kokpit tu memang dekat radome tu akan nampak warna hitam. Saya pernah tengok sekali macam kesan kena asap api hitam sikit dekat. Dia akan warna hitam tu. Itu lightning lah. Dia jadi blacken lah dekat that spot, especially kalau kapal tu warna putih lah. So nampak memang nampak. Then we make a report lah. Satu ilmu baru buat untuk saya. Tapi as far as safety concern, aircraft is safe, tak ada apa. It's just that masa that time a few second, pilot will be blind. Oh, yes, because you pasang lampu ni in the bridge kan. That few seconds you blind. Terlampau terang kan. Yes, and the issue will be if you are coming on the approach, within a few seconds you make decision, suddenly you kena lightning that spark, and your decision that few seconds need your eyes to look where are you going. Kan. So it's very critical in that part. So far alhamdulillah saya masa itu kena masa high level macam 5,000 feet apa semua kan, because by that time we are worried when the weather is on top of the airport. We are not so much worried compared to weather on top of the airport. We are worried when we are coming for approach and the weather is there. Okey. Jadi apa cerita yang flight Subang ke Penang tadi tu, yang strike tu settle macam tu je lah, landing macam biasa, tak ada apa kan? The engineer upon arrival tu we inform them. Inform semua settle lah. They have a look, they check, and then they write down what they are already done. So you don't need to report anything, tak ada, you kena report. We still we make a report. We inform our fleet manager regarding that matter. So and then both engineering and flight operation will collaborate and then decide, okay, safety aircraft is good, nothing nothing yang mengancam keselamatan lah. Keselamatan tu, then boleh proceed, okay, Captain, you can proceed back. So we proceed back lah. So begitu ketat sekali, rigidnya. Kita tak compromise. Correct. Tak compromise pun soal keselamatan. So korang yang takut nak terbang tu jangan takut. Betul-betul jaga keselamatan. Because kita memang check and double check. Jadi dia punya filter tu memang banyak sangatlah. Before come to that end. Okay. Alright. Okay. Ini sebelum kita melabuhkan tirai sikit, Kapten, mungkin Kapten nak lagi sekali mewar-warkan Dulang Cafe ke macam mana? Silakan Kapten. Okay, bagi sesiapa yang passing by dekat Damansara ni, TTDI, silalah datang ke restoran kami di TTDI Plaza ni, Dulang Cafe, pukul 11 pagi hingga 11 malam. Dan saya tambah Kapten, saya jamin layanan dekat kafe ni memang terbaik, pasal isteri Kapten adalah ketua, orang kata pengurus yang menjaga soal-soal layanan apa semua. Dia memang menitik beratkan, macam korang datang masuk kapal terbang MAS, macam itulah layanan yang akan diberikan. Dan kalau ada Kapten dekat restoran tu, Kapten akan bagi serve korang. Saya lah yang akan serve. Dan makanan dia pun sedap. Alhamdulillah. Boleh sokong Kapten Bima Sakti dengan orang kata jenguk-jenguk siapa-siapa dekat Damansara ataupun telajak ke Damansara TTDI ni, boleh cuba-cuba masakan dekat Dulang Cafe. Okey. Saya rasa banyak yang kita telah pun belajar, banyak pasal burung tadi, pasal lightning, pasal pengalaman-pengalaman Twin Otter macam mana, dan saya rasa harap input-input kepada anda yang meminati bidang aviation dapat sedikit sebanyak input yang berguna untuk video kali ini. Dan saya ucapkan terima kasih kepada Kapten Bima Sakti, walaupun kita terpaksa membuat 2 kali
rakaman untuk video sama Imam Zati, mungkin ada hikmah di sebaliknya. Betul. Okey, dan kita harapkan hikmah yang baik-baik selepas ini. Dan saya juga harapkan semoga Dulang Cafe Center dekat Tiga ini terus maju dan sukses. Sama-sama untuk kita Okey. semua. Alright. Terima kasih kepada anda yang menonton. Kepada yang belum subscribe, sudi-sudikan subscribe, dan kita berjumpa lagi di video yang akan datang.